Neumann. Ayria Kim. Ah, tanda balik tepuk sah! Perancang tengah berpengalaman Johor Darul Ta'zim, Leandro Velasquez, berkemungkinan besar memiliki potensi untuk dijadikan pemain naturalisasi terbaru Harimau Malaya. Pemain berusia 34 tahun itu merupakan nadi utama skuad kendalian Tano Solari, namun idmatnya terpaksa diketepikan akibat kecederaan. Menerusi perkongsian yang dilakukan oleh DYAMTMJ pada segmen Nindia Bola, Baginda mengakui idmat pemain ini amat penting buat skuad Harimau Selatan. TMJ juga bakal menunggu kepulangan pemain tengah Argentina itu yang masih dalam proses untuk pulih daripada kecederaan yang dialaminya tempoh hari. Buat masa ini Leandro masih cedera oleh kerana jasa beliau bersama pasukan JDT, saya akan tunggu beliau walau berapa lama sekalipun. DYAMTMJ juga menyatakan harapan untuk melihat general tengah ini bergelar pemain tempatan suatu hari nanti. Saya berharap agar beliau dapat menjadi pemain tempatan kerana saya rasa beliau ialah pemain yang sangat berkualiti, jelas Baginda kepada Nindia Bola. Bekas pemain Newell's Old Boys ini sudah beraksi buat JDT sejak tahun 2019 setelah kali pertama tiba di Johor pada tahun 2015 dan membantu pasukan bergelar juara Piala AFC. TMJ juga memberi bayangan tidak akan menandatangani penjaga gol import kerana sudah memberikan kepercayaan penuh kepada Shihan Hazmi selaku penjaga gawang utama pasukan.